rakyat Malaysia. Apa khabar rakyat? Selamat Hari Raya. Maaf zahir dan batin. Kita rakyat Malaysia adalah satu bangsa Malaysia yang tidak suka gaduh sesama kita. Sebab itulah negara kita ini cukup harmoni dan rakyat bersatu sebagai satu bangsa yang mau menjayakan negara ini. Jadi kita juga harus meminta pemerintah ataupun kerajaan ataupun hari ini yang amat berhormat Dato' Sri Ismail Sabri selaku Perdana Menteri Malaysia melakukan apa-apa yang tidak dilaksanakan atau belum lagi dilaksanakan oleh kerajaan sebelum beliau. Di antara perkara mutlak adalah sekolah menengah jenis kebangsaan Tamil di negara ini. Penuntut-penuntut dari sekolah Tamil, sekolah rendah Tamil, mereka tidak dapat meneruskan pengajian mereka di sekolah menengah. Dan juga ada di kalangan kita bahawa pegawai-pegawai kerajaan, bukan semua, bukan ramai, tapi segelintir pegawai-pegawai kerajaan menafikan anak-anak India daripada mendapat tempat yang sewajarnya di sekolah-sekolah untuk pendidikan yang mereka harus meneruskan. Penuntut-penuntut di kalangan mereka adalah penuntut-penuntut terbaik di sekolah dan dalam bidang masing-masing. Tetapi saya kecewa, tuan-tuan dan puan-puan, di mana pun di negara ini ada segelintir pegawai-pegawai di kerajaan yang dari kaum bukan India yang mengambil kesempatan menafikan anak-anak India daripada meneruskan pelajaran yang sewajarnya mereka terima di sekolah yang mereka sudah layak. Kelayakan mereka itu hanya diiktiraf oleh pegawai-pegawai atas pemikiran mereka yang songsang, tuan-tuan dan puan-puan. Beberapa pegawai ini mereka menafikan penuntut-penuntut ini. Jadi daripada bergaduh sesama kita, daripada untuk mengelakkan pergaduhan dan juga pemikiran songsang ini, kerajaan boleh mengelakkan semua masalah perkauman dengan mengadakan sekolah menengah jenis kebangsaan Tamil di setiap negeri di negara ini. Ini akan menjadi satu kejayaan kerajaan hari ini. Dan inilah yang ditunggu-tunggu puluhan tahun semenjak merdeka oleh rakyat India di negara ini. Kami bersama-sama membangunkan negara ini. Tanyalah landasan kereta api. Akan menangis jalan raya kalau dikatakan bahawa orang-orang India dianaktirikan di bumi pertiwi ini, di bumi rakyat Malaysia. Inilah kita mau mengelakkan bangunan-bangunan yang megah seperti bangunan di Dataran Merdeka dibina oleh orang-orang India ini. Kejayaan negara ini cukup terbilang kerana masyarakat India di negara ini. Saya harap kerajaan hari ini yang amat berhormat Datuk Seri Ismail Sabri, tolonglah. Sekiranya Datuk Seri Ismail Sabri bantulah semua rakyat Malaysia. Jangan tinggalkan mana-mana golongan dan kaum di negara ini. Terima kasih. Hidup kerajaan hari ini. Hidup yang amat berhormat Dato' Sri Ismail Sabri dan mereka-mereka seperti Dato' Sri Najib yang telah begitu banyak berjasa kepada semua bangsa di negara ini. Terima kasih.